Assalamualaikum. Jangan lupa minum jus from anggur ni setiap hari. Kenapa? Dia curi pula daging. Oh, tak apalah, bagi dia sedekah Jumaat. Bismillahirrahmanirrahim. Kucing curi daging. Jus from anggur daripada AS Legacy di Herbs Alif Syukri Telajak Laris. Ini bagus untuk dalaman, untuk orang perempuan, untuk perjalanan darah kita, bagi periuk kita teratur, bagi kita lebih powerful. So orang perempuan tahulah, kan. So jus perang anggur daripada The Herbs AS Legacy Alif Syukri Telajak Laris. Okay, tudung saya ni pun daripada AS Legacy Alif Syukri Telajak Laris. Salam Jumaat semua. Jangan lupa jumpa saya di Stadium Shah Alam Carnival Keluarga di Stadium Shah Alam, booth nombor 44. Jumpa saya di sana. Bye-bye. Okay, kami daripada Ina Rasa dan juga Pulau Kuning. Saya Nurin nak menjumpa anda semua ke Carnival Keluarga Malaysia di Stadium Shah Alam. Esok sampai hari Ahad last day. Datang ramai-ramai. Alright, see you guys. Azal, jemput datang guys. Guys di Stadium Shah Alam. Apa khabar? Dapat khabar? Gua punya rendang ayam, daging dan kuah sup padang stok ikan bilis petai. Alright, thank you. Malaysia beda. Hari keluarga Malaysia di Stadium Shah Alam. Kami nak tutup bus. Okay, kami nak tutup bus dah ni. Bye bye. Jom, bye bye. See you tomorrow. Assalamualaikum. Saya berada di Shah Alam. Saya berada di Stadium Shah Alam bersempena Hari Keluarga Malaysia. Hari Keluarga Malaysia dia berlangsung selama 3 hari ya. Hari Jumaat, hari ini 19 hari bulan 20 dan 21 hari bulan. Saya pun datang ramai-ramai untuk mendapatkan pendengar di sini. Dan kita juga ada produk Ina Rasa. Ina Rasa juga ada kat sini. Ina ada tu pada. Tak ada. Ini produk baru. Yang ni korang wajib try. Sebab apa Kak Ina? Sebab dia cili giling. Cili giling yang sangat sesuai untuk orang yang tak anak tak makan pedas. Ini untuk anak-anak yang tak makan pedas, boleh makan cili giling ke. Dia memang sesuai sangat dan senang. Senang nak buat sebab dia tak ada pengawet dan pewarna. Selamat dan sihat dan sedap dan kena tunggu dah 5 hari plan. Alright, nanti kita ada cakap betul-betul lah. Saya sebab tadi April still start up. Saya. Terima kasih. Dan juga Ina Rasa. Besok kita ada kontes. Jemput datang beramai-ramai ya. Kita ada kontes. Korang akan dapat pinggan yang cantik daripada Lakusi. Guys. Assalamualaikum. Saya berada di Shah Alam. Di Stadium Shah Alam. Okay, hari ini merupakan Hari Keluarga Malaysia ya. Sedang berlangsung di Shah Alam. Okay, jemput datang di Shah Alam. Hari ini hari pertama dan di sini. Esok hari kedua dan hari Ahad hari yang terakhir. Jemput datang ramai-ramai untuk mendapatkan bulu kuning, rendang ayam dan lagi rendang kerang, pandan sambal tu petai. Ni saya nak makan rendang kerang ni, peluk kuning rendang kerang. So dia dah retop macam ni ha. Kita koyakkan dia macam ni. Masukkan isi dia. Ni tak sabar makan ni. Nak makan ni pun. Okay, nampak ni. Kita ada peluk kuning yang fresh hari ni. Yeah. Kita masak fresh. Bismillahirrahmanirrahim.
Sekarang ni punya rendang kerang. Sedap.